Hai guys, bertemu lagi bersama Cerita Fakta. Pada 29 Februari 2020, Tan Sri Muhyiddin Yassin secara rasmi dilantik sebagai Perdana Menteri yang ke-8 dengan perkenan Yang di-Pertuan Agong, sekaligus mengakhiri kemelut politik yang berlangsung hampir seminggu di Malaysia. Keputusan itu dicapai selepas ketua-ketua parti politik dan ahli Dewan Rakyat bebas mengemukakan nama calon Perdana Menteri kepada Yang di-Pertuan Agong. Tetapi, tahukah anda latar belakang Muhyiddin Yassin? Kali ini, Cerita Fakta akan menyajikan latar belakang Muhyiddin Yassin kepada anda semua. Latar belakang keluarga. Tan Sri Muhyiddin Yassin dilahirkan pada 15 Mei 1947 di Muar dan bapa Muhyiddin Yassin iaitu Muhammad Yassin Muhammad ialah seorang ulama yang amat dikenali di Bandar Maharani Muar, sementara ibunya ialah Khadijah Kasim. Latar belakang pendidikan. Tan Sri Muhyiddin Yassin mendapat pendidikan awal di Sekolah Kebangsaan Maharani Muar dan Sekolah Kebangsaan Ismail Muar. Dan selepas itu, Tan Sri Muhyiddin Yassin menyambung pelajarannya ke Sekolah Tinggi Muar. Selepas menamatkan pengajian di Sekolah Tinggi, Tan Sri Muhyiddin Yassin seterusnya menyambung pengajian ke peringkat tinggi di Universiti Malaya Kuala Lumpur hingga berjaya memperoleh sarjana muda dalam bidang ekonomi dan pengajian Melayu pada tahun 1971. Ha guys, bukan cacar lah mantan Perdana Menteri kita ni. Selepas memperoleh ijazahnya, suami kepada Puan Sri Nuraini Abdul Rahman dan juga bapa kepada 4 orang anak itu berkhidmat sebagai penjawat awam dan banyak memegang jawatan di pelbagai syarikat milik kerajaan negeri. Langkah mula Tan Sri Muhyiddin Yassin berkecimpung dalam bidang politik. Penglibatan awal dalam bidang politik bermula sejak menyertai UMNO sebagai ahli biasa di kalangan PAGOH pada tahun 1971. Beliau kemudiannya dilantik sebagai Ketua Pemuda UMNO PAGOH dan seterusnya menjadi setiausaha di bahagian itu pada tahun 1976. Pada tahun 1978, beliau dilantik sebagai Ahli Parlimen PAGOH. Sepanjang menjalankan khidmat sebagai Ahli Parlimen, Tan Sri Muhyiddin Yassin pernah dilantik sebagai Setiausaha Parlimen kepada Kementerian Hal Ehwal Luar, Timbalan Menteri Wilayah Persekutuan dan seterusnya Timbalan Menteri Perdagangan dan Industri. Portfolio dalam politik. Sejak Tan Sri Muhyiddin Yassin dilantik sebagai Ketua UMNO Bahagian PAGOH pada tahun 1984, laluan politiknya dalam UMNO Johor semakin meningkat iaitu daripada menjadi Ahli Majlis Eksekutif Negeri hinggalah menjadi Ketua UMNO Johor. Seterusnya, Tan Sri Muhyiddin Yassin menjadi Menteri Besar Johor dari tahun 1986 hingga 1995. Kalau guys semua nak tahu, Tan Sri Muhyiddin Yassin ni juga pernah memegang portfolio penting di peringkat persekutuan iaitu sebagai Menteri Belia dan Sukan pada tahun 1995 hingga 1999. Tan Sri Muhyiddin Yassin juga pernah menjadi Menteri Pertanian dan Industri Asas Tani pada tahun 2004 hingga 2008 dan Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri pada tahun 2008 hingga 2009. Pada tahun 2009, beliau telah dilantik sebagai Timbalan Perdana Menteri dan Menteri Pendidikan oleh Perdana Menteri ketika itu iaitu Datuk Seri Najib. Tan Sri Muhyiddin Yassin juga pernah menjadi Timbalan Pengerusi Barisan Nasional dan Timbalan Presiden UMNO pada tahun 2009 hingga 2016. Pada bulan Februari 2016, Tan Sri Muhyiddin Yassin pernah digantung jawatan sebagai Timbalan Presiden UMNO berikutan isu One Malaysia Development Berhad ataupun 1MDB. Pada bulan Jun 2016, akhirnya Tan Sri Muhyiddin Yassin dipecat sebagai Timbalan Presiden UMNO. Perjalanan Bersama Bersatu. Pada bulan Ogos 2016, Tan Sri Muhyiddin Yassin mendaftarkan parti politik baru iaitu Parti Peribumi Bersatu Malaysia ataupun Bersatu bersama Perdana Menteri Malaysia yang ketujuh iaitu Tun Dr. Mahathir Mohamad. Pada ketika itu,
Tan Sri Muhyiddin Yassin menjadi presiden parti itu, sementara Tun Dr. Mahathir bertindak sebagai pengerusi. Pada masa itu juga, Tan Sri Muhyiddin Yassin menjalankan tugas sebagai timbalan presiden Pakatan Harapan. Menuju jawatan sebagai Perdana Menteri yang ke-8. Pada 24 Februari 2020, Tun Dr. Mahathir Mohamad telah meletakkan jawatan sebagai Perdana Menteri yang ke-7. Yang di-Pertuan Agong menerima peletakan jawatan tersebut, tetapi kemudian baginda berkenan melantik Dr. Mahathir sebagai Perdana Menteri Interim sementara menunggu pelantikan Perdana Menteri yang baru. Selepas itu, Yang di-Pertuan Agong menitahkan seramai 221 ahli parlimen untuk mengadap baginda pada 25 dan 26 Februari tahun 2020 bagi memaklumkan siapa calon Perdana Menteri pilihan mereka. Bagaimanapun, selepas selesai mengadap Yang di-Pertuan Agong, Tun Dr. Mahathir Mohamad mengesahkan bahawa Yang di-Pertuan Agong mendapati tiada calon pilihan majoriti yang mampu diangkat sebagai Perdana Menteri yang seterusnya. Justeru, pada 28 Februari 2020 pula, pihak Istana Negara memaklumkan akan menghubungi ketua-ketua pimpinan parti politik yang mempunyai wakil dalam Dewan Rakyat bagi memberi peluang kepada mereka untuk mengemukakan pencalonan nama ahli Dewan Rakyat sebagai bakal Perdana Menteri yang ke-8. Dalam pencalonan itu, Tan Sri Muhyiddin Yassin dilaporkan mendapat pencalonan tertinggi mendahului kiraan sokongan ahli parlimen untuk dilantik sebagai Perdana Menteri yang ke-8. Sokongan itu diterjemah melalui sokongan sejumlah 97 ahli parlimen daripada 6 parti, iaitu Bersatu sebanyak 36 ahli, UMNO sebanyak 39 ahli, PAS sebanyak 18 ahli, Malaysian Chinese Association sebanyak 2 ahli, Malaysian Indian Congress sebanyak 1 ahli dan Parti Bersatu Rakyat Sabah sebanyak 1 ahli. Pada pagi 29 Februari 2020, Tan Sri Muhyiddin Yassin mengesahkan mengetuai Parti Perikatan Nasional ke Istana Negara bagi mendapatkan perkenan Yang di-Pertuan Agong. Pada kira-kira jam 4.40 petang, Yang di-Pertuan Agong berkenan melantik Perdana Menteri yang ke-8 selaras dengan Perkara 402-2A dan Perkara 43-2 dan -A Perlembagaan Persekutuan. Itulah secara ringkasnya latar belakang Tan Sri Muhyiddin Yassin. Itu sahaja dari cerita fakta. Jangan lupa subscribe, like dan tekan tombol notification supaya anda tidak ketinggalan video-video yang seterusnya dari cerita fakta. Bye guys. Jap-jap, kalau guys nak dapatkan Lazizon yang rangup dan sedap, guys boleh buat pembelian melalui mana-mana link di description. Stok adalah terhad posku.